Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Seperti yang anda sedia maklum bahawa konsep demokrasi berparlimen di Malaysia dibahagikan kepada tiga bahagian, iaitu perundangan, kehakiman dan juga pentadbiran. Tetapi fokus kita pada hari ini adalah badan perundangan. Mesti anda tertanya-tanya, bagaimanakah badan perundangan berfungsi di Malaysia? Jadi mari kita lihat pada hari ini. Video ini akan memperkenalkan anda kepada sistem badan perundangan peringkat kerajaan persekutuan di Malaysia dan bagaimana badan perundangan berperanan menggubal dan menguatkuasakan undang-undang berkaitan penggunaan bahan-bahan doping dalam kalangan atlet-atlet di Malaysia. Badan perundangan ialah sejenis majlis perundingan perwakilan yang memiliki kuasa untuk menggubal, meminda dan meratifikasi undang-undang. Dalam sistem berparlimen, badan perundangan ialah badan yang tertinggi dan yang melantikkan cabang eksekutif. Komponen utama dalam perundangan merupakan satu atau lebih dewan yang mendebatkan dan menerima rang undang-undang. Doping adalah penggunaan bahan atau kaedah yang diharamkan untuk meningkatkan stamina atau prestasi sukan oleh atlet. Kita akan mengenal lebih lanjut tentang doping. Badan perundangan di Malaysia dibahagikan kepada dua, iaitu peringkat persekutuan dan peringkat negeri. Di bawah peringkat persekutuan, adanya parlimen yang mempunyai Yang di-Pertuan Agong, Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Parlimen berfungsi untuk menggubal undang-undang di peringkat persekutuan. Di bawah peringkat negeri, adanya Dewan Undangan Negeri, DUN, yang bertanggungjawab menggubal undang-undang di peringkat negeri. Tugas-tugas Yang di-Pertuan Agong ialah pembukaan rasmi penggal parlimen, titah ucapan diraja, memanggil mesyuarat parlimen, membubarkan parlimen mengikut budi bicara baginda, memperkenankan akta baharu, pindaan akta lama, perlembagaan dan undang-undang kewangan mengikut nasihat Perdana Menteri. Peranan Dewan Rakyat ialah menggubalkan dan meluluskan undang-undang yang membabitkan negara, mengawal hal ehwal kewangan negara, membentangkan masalah-masalah yang berkaitan dengan rakyat di parlimen. Peranan Dewan Negara pula adalah membahaskan rang undang-undang yang diluluskan oleh Dewan Rakyat dengan teliti, memohon Dewan Rakyat untuk mengkaji semula sesuatu rang undang-undang dan berfungsi sebagai badan yang menyemak sesuatu rang undang-undang. Yang di-Pertua Dewan Rakyat ialah Yang Berhormat Tan Sri Datuk Muhammad Arif bin Muhammad Yusof, manakala timbalan Yang di-Pertua Dewan Rakyat pula ialah Yang Berhormat Nga Kor Ming dan Yang Berhormat Datuk Haji Muhammad Rashid bin Hasnun. Yang di-Pertuan Dewan Negara ialah Yang Berhormat Senator Tan Sri Datuk Sri S.A. Vigneswaran, manakala timbalan Yang di-Pertua Dewan Negara pula ialah Yang Berhormat Senator Datuk Seri Haji Abdul Halim bin Abdul Samad. Ahli Dewan Rakyat dipilih melalui pilihan raya umum. Setiap ahli mewakili satu kawasan pilihan raya. Bilangan ahli-ahli Dewan Rakyat adalah seramai 222 orang ahli. Ahli Dewan Negara adalah sebanyak 70 orang yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong dan bergelar Senator. Keahlian Dewan Negara adalah untuk mereka yang berumur 30 tahun ke atas, berjasa kepada negara, pakar dalam sesuatu bidang atau mewakili golongan-golongan tertentu dan terdiri daripada dua kategori lantikan. Kategori pertama, 26 orang ahli adalah dari 13 buah negeri dipilih oleh DUN untuk mewakili negeri. Kategori kedua, 44 orang ahli yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong, termasuk dua orang ahli dari wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan seorang dari wilayah Persekutuan Labuan dan Putrajaya. Proses penggubalan rang undang-undang bermula dengan menteri berkaitan merangka dasar. Menteri tersebut menyediakan usul rang undang-undang dan dihantar ke Jabatan Peguam Negara, berbincang dengan perbendaharaan dan kementerian berkaitan. Draft rang undang-undang disediakan oleh Jabatan Peguam Negara. Bacaan kali pertama, notis pemberitahuan tentang usul kepada setiausaha Dewan Rakyat dan Dewan Negara. Menteri membaca tajuk. Bacaan kali kedua, rang undang-undang dibahaskan di Dewan Rakyat. Peringkat jawatan kuasa meneliti setiap fasa, jadual dan panduan secara terperinci dan membuat pindaan yang sesuai. Bacaan kali ketiga, dibaca di Dewan Rakyat dan Dewan Negara, dihantar untuk kelulusan mendapat undian majoriti
untuk diluluskan sebagai akta. Diperkenankan oleh Yang di-Pertuan Agong dalam tempoh 30 hari. Jika tidak diperkenankan, rang undang-undang akan menjadi undang-undang mengikut Perkara 66 Fasa 4. Perkara 66 Fasa 4 menyatakan bahawa Yang di-Pertuan Agong hendaklah menyatakan perkenannya terhadap sesuatu rang undang-undang dengan menyebabkan rang undang-undang itu dicapkan dengan mohor besar. Dan selepas memperkenankannya, Yang di-Pertuan Agong hendaklah menyebabkan rang undang-undang itu disiarkan sebagai undang-undang. Doping semakin berleluasa dalam kalangan atlet di Malaysia. Sebagai contoh, pada 30 Julai 2019 yang lalu, satu kenyataan telah dikeluarkan yang mengatakan bahawa Persatuan Angkat Berat Malaysia PABM sekali lagi terpalit dengan kontroversi penyalahgunaan bahan terlarang selepas dua atlet yang beraksi pada Temasya Sukan Malaysia ke-19 Sukma di Perak kerana disahkan gagal ujian doping. Kesatuan Olahraga Malaysia MAF telah mendedahkan pada 10 Januari 2020 bahawa seorang atlet olahraga berumur 17 tahun telah gagal melepasi ujian doping untuk Malaysian Close Championship. Berdasarkan World Anti-Doping Code, jika perbuatan tersebut dilakukan dengan niat, hukuman yang akan dikenakan adalah penggantungan selama 4 tahun. Artikel 10.212 menerangkan bahawa tempoh penggantungan adalah 4 tahun bagi specified substance sekiranya dapat dibuktikan perbuatan tersebut dilakukan dengan niat. Jika perbuatan tersebut dilakukan tanpa niat, tempoh penggantungan adalah selama 2 tahun. Dengan syarat, atlet mesti menjelaskan bagaimana bahan tersebut diperoleh dan tujuan ia diambil. Artikel 10.22 menerangkan bahawa jika artikel 10.21 tidak terpakai, tempoh penggantungan adalah 2 tahun. Kes doping atau penggunaan bahan terlarang membabitkan ikon sukan negara yang juga jago badminton Dato' Lee Chong Wei tahun lalu menyaksikan populariti agensi anti-doping Malaysia Adamas meningkat secara mendadak. Selain kes doping membabitkan Chong Wei, kes yang dianggap berprofil tinggi pada 2014 adalah yang membabitkan pemenang pingat emas acara wushu di Sukan Asia Incheon, Korea Selatan, Tai Chiao Shuan. Sebagai rekod, sebanyak 14 kes dilaporkan sepanjang 2014 termasuk membabitkan olahragawati Sukan Malaysia Sukma Jenilee Empera yang beraksi dalam acara angkat berat. Hasilnya, kes doping pantas diangkat menjadi isu nasional kerana membabitkan nama baik negara sehingga dibangkitkan ke Parlimen. Berikutan itu, Kementerian Belia dan Sukan KBS melancarkan perang besar-besaran dengan semua atlet ketemasya sukan SEA 2015 di Singapura diwajibkan untuk menjalani ujian doping. Bersama dengan kita hari ini iaitu atlet Sukma dan merupakan pelapis negara iaitu Encik Rahimi. Jadi terima kasih Encik Rahimi kerana sudi temuduga dengan kami pada hari ini. Okay, jadi soalan pertama saya, apakah pendapat Encik Rahimi mengenai isu-isu doping yang berlaku di Malaysia? Yang di Malaysia ni isu doping sangat familiar dengan atlet-atlet berat baru ni, baru sangkut dengan apa isu doping ni. So dapat saya, kalau kita nak berjaya, kita perlu meneruskan training yang banyak supaya dapat mengekalkan konsisten dalam game. Soalan kedua saya, ada artikel yang mengatakan tempoh untuk yang diberikan kepada atlet-atlet yang terlibat dengan kegiatan doping ini, tempoh diberikan adalah 4 tahun jika dapat disabitkan kesalahan dilakukan dengan niat. Jadi pada pendapat Cik Rahimi, adakah tempoh 4 tahun itu cukup untuk atlet tersebut hilang rasa keinginan untuk ambil bahan doping tersebut? Bagi pendapat saya rasa 4 tahun tu cukup untuk memastikan dia orang tu bersih daripada ketagihan daripada mengambil dadah. Kadang-kadang makanan yang coach kita bagi pun kadang-kadang mengandungi dadah tu. So kita tak boleh menyalahkan atlet sendiri, kena lihat kepada pemakanan yang yang coach dia orang bagi lah. Saya kepada Encik Rahimi, apakah tips-tips yang Encik Rahimi boleh berikan kepada para atlet untuk memastikan stamina mereka terjamin tanpa menggunakan doping? Pada pendapat saya, untuk mengekalkan stamina,
pada waktu cuti, sekiranya kita tak ada game-game terdekat, kita boleh melakukan light training macam jogging 15 ke 20 minit. Lepas tu kita kena jaga diet pemakanan kita. Jangan makan berminyak dan lebihkan part, macam ayam kita makan part dada, jangan part macam yang banyak kolesterol lah. Terima kasih Encik Raimi kerana sudi bersama dengan kami pada hari ini. Oh, sama-sama kerana menjemput saya. Kami berharap bahawa atlet-atlet, belia dan rakyat mengambil berat tentang isu doping dan badan perundangan kerana ia melibatkan maruah komuniti dan negara.